GTO. GTO, weh. Adalah nanti kita tengok. Betul nama nama kereta dia GTO babi. Tak betul. Ah, Itali GTO. Itali GTI. Bisa connect gua dalam dalam boy. Begging, begging you. Apa terjadi? Dia ini okay, dah aku dah tunggu. Begging, begging you to turn him out, baby. Aku tak bisa. Nazirnya birthday. Jai, Nazirnya birthday, bhai. Sudah sah. You. Yeah, yeah. Ta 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 ta. I'm begging, begging you. I'll put your loving hands out, baby. I'm begging, begging you. Tak tahu. Mana ada dah sama hoodie, Syah? Did I shut my hoodie or what? Aku terbalikkan nama Nazia jadi Zina. Apa? Zina. Zina, Zina ke tak tahu Zina? Tak apa, kau lambat bodoh. Kimak anjing lah. I'm begging, begging you. I know we've got that other thing. You're still working on that, right? Right, great. Okay, well, I've got something else. We've got a hide in under 1,000 tons of reinforced concrete. Riz, kau jangan last call. Ah, tak apa lah. This will make any bank job we can pull look like small fry. Riz. Hmm. Fuck you. Jadi? Ya. Iyalah. Haris, jangan pergi. Jangan pergi. Kau. Jangan pergi, jangan pergi. Nak bawa kereta sport saya. Aku tengok aku nak kereta sport ke tak. Weh, kereta sport kau lawa? Lawa.
¿Va? La UA. Ada yang sebab nak wish nasi. Happy birthday Nas, kau gambar banyak saya letak. Oh, mana ya sa? Are you ready? Aku wish saja lagi ya. Are you ready? Kau dah. Hai. Eh, kita sama kereta eh? Tak. I mean like the Italy akunya... steel. Tak. Aku ni kopet. First person. Eh, salah jalan eh? Betul lah sini lah. Kena. Oh! Bobe que caerá, oh! Ah, oh, de puta, bate, oh! Bua de puta, puta, puta! Gang shit man. I love you, Ale. Fuck my life. Sedih aku ni. Kau jangan sampai aku tendang. Aku tendang windshield kau. Santai aku tengok. Gang. Oh! Ini lah kau ke? Tendang. Eh dah. Kereta aku. Kau buka pintu pecah. Eh, fuck. Jom. Ale, lebu. Ale. Maestro, keep him back. Keep him back. Oh, shit. Tak nampak roots lah. Allah. Kita aku respect. Astaghfirullah. Kau gi. Aduh. Kita memang tak ada boleh spot lah baru. Yeah, adui. Yeah, kita ni agak kita habis half eh. Bukan ini. Motor. Oh jadi. Automotor. Tak lampu pada maju kau. Oh shit. Ale. Oh fuck. Astaghfirullahaladzim. Tercinta. Enggak, orang tercinta. Allah. Bawas special. Dia kata, "Wei! Bodoh! Kanina." Ya Allah. Tolong, tolong. Ya Allah. Tolong. Allah. Tolong. Dah gini aku terjadi DM. Ale, lebu, ale. Eh, aku first try, boy. Eh, fuck you lah. Macam mana kau nak inisial? Let me do this. Allah, sangkut! Dah, aku pakai aku GDM lah. Astaghfirullahaladzim.
Mari apa sini? Ni. Hey, shut up you, I found a way already. Ah! Ale, I love you, Ale. Bitten. DM apa dia? DM apa? Member langkah terus bitten. Ya, dia apa? Aku nak macam nak pakai ni ah. Listo Kanjo Honda Civic. Ke Sultan Ares. Kau Sultan Ares, aku Sultan Ares lah. Sultan lah. Sultan kau Sultan. Sultan Ares. Wuih, meletup lah, aku makan ikan kan. Terkejut sial aku. Dah, kereta sampai. Itu dia. Very delicious. Mana kereta kau eh? Bro. Eh, tak tahu. Kesian eh. Bilang buat. Kau tak ada spoiler. Lagi best. Macam BMW saya kalau tak spoiler. Apa eh? Nak tukar episod pula. Nak tukar apa? Episod. Episod? Episod apa? Episod cinta. Allah, apa benda kau berbual ni anjing. Aku tengah tengok cerita lah. Cepat Aris. Aris masuk sekejap. Masuk sekejap. Masuk sekejap. Oi! Oi! Kanina. Kau yang langgar dulu eh. Kau tengah langgar eh. Incuran. Masuk kereta aku sekarang. Apa? Nak bagi first. Habis kereta aku kena abandon. Kau tengok. Oh, Jay-Z yang buat Jay-Z. Oi! Aku jom chill! No, motherfucker you. Eh, relax tak nak overreact pun tu kereta. Nak drift pakai relax semua. Ha tu drift lagi. Pes-pesan sancar je. Kalau windshield lembut sah, butung. Eh bodoh apa harga kereta tu? Allah, sideways. Allah, kenapa ada kereta sideways? Tak. Babi. Okay, kena mode, kena mode. Astagfirullahaladzim. Asal, apa aku buat kat kau? Haa, minta kau storage tu mahal. Ai, kau gitu je. Tak ada yang paling penting kan kau hilang satu ni. Lampu aku. Itulah. Kau tengok lampu aku. Intact lampu semua. Lampu kau apa? Bulletproof saja. Aku rasa lah. Ada can lah. Eh dia ni nak kilah-kilah sebagai. Tak sah, tak ada. Kita apa lewa?